بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على. اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله segala puji bagi الله دي atas الله لأتاس atas هدايه التوفيق di atas izin dari Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini kita bersama dalam majlis ilmu kita masih lagi membicarakan tentang kelebihan-kelebihan ayatul kursi yang mana kelas kita pada pagi ini merupakan siri yang kedua lanjutan daripada kelas yang kita telah jalankan pada minggu lepas. Kelas kita Ayatul Kursi ini dia dianjurkan oleh Biro Agama Felkra Berhad yang kita akan bertemu, kita akan bersama sebanyak dua kali iaitu pada minggu pertama seperti minggu lepas dan hari ini merupakan minggu kedua hari Ahad. Moga-moga Pengisian kita setiap uh, dua kali dalam sebulan ini dapat memberikan kita banyak manfaat, dapat uh, mendekatkan diri kita kepada Allah, kita bertambah faham, kita membaca Ayatul Kursi. Moga-moga Ayatul Kursi ini menjadi zikir harian yang kita baca pada setiap hari berapa kalikah kita patut membacanya insya-Allah pada penghujung daripada kelebihan surah ini kita akan dapat mengetahui berapakah kekerapan beberapa kalikah kita disarankan disunahkan untuk membaca ayatul al-kursi tetapi bukanlah tujuan utama kita hanya untuk membaca tetapi adalah untuk menghayati, tetapi adalah untuk mengambil pelajaran, dijadikan ayat kursi sebagai panduan, maka nak ambil pengajaran, nak dapat penghayatan, kita perlu melalui sesi tadabur ayatul kursi. Nota telah diedarkan kepada tuan-tuan dan puan-puan bagi sesiapa yang belum lagi memperolehi nota ayatul kursi tuan-tuan dan puan boleh kalau di FB Akademi Tadabbur Malaysia anda boleh tinggalkan e-mails ataupun apa saja maklumat untuk diberikan link sebab semua nota kita telah letakkan di Google Drive so boleh dapat nota-nota di Google Drive jadi kalau ada rakan-rakan kita yang berada di FB Academy, kalau ada rakan-rakan yang bertanya tentang bagaimana dapatkan nota, saya mohon jasa baik untuk membantu saya berkongsikan maklumat tersebut supaya semua orang mendapat manfaat, semua orang dapat nota tersebut untuk memudahkan kita belajar. Baik, kita terus kepada kelebihan yang ketiga bagi ayatul al-kursi. Kita perlu mengulang kelebihan ini walaupun ada di kalangan kita yang sudah mengetahui bahkan tuan-tuan dan puan-puan sudah pun menjadikan dia sebagai zikir harian tetapi marilah kita mengukuhkan lagi mungkin ada maklumat yang kita tidak tahu kita akan dapat tahu daripada kita belajar kelebihan mungkin kalau kita dah tahu dapat menguatkan lagi kefahaman kita. Jadi kelebihan ketiga ayatul kursi ini adalah dapat memasukkan seseorang ke dalam syurga. Untuk faham kelebihan nombor tiga, kelebihan nombor empat atau kelebihan nombor lima, sebab itu kita telah letakkan kelebihan satu dan dua. Maknanya untuk mendapat jawapan kan seperti kelebihan tiga ni dapat masuk syurga sedangkan dia satu ayat je tapi dapat masuk syurga ha, mungkin ada yang tertanya-tanya besarnya kelebihan ayatul kursi ni kenapa begitu besar kelebihan dia ha, untuk mengetahui jawapan dia maka perlu mengetahui pada kelebihan yang pertama dengan kelebihan yang kedua kalau dah tahu kelebihan pertama, dah tahu kelebihan yang kedua, maka anda akan mendapat jawapan. Kenapa walaupun baca satu ayat tetapi Allah mengizinkan masuk ke dalam syurga? Untuk kita menentukan dapat masuk syurga ataupun tidak bukan kita. Seperti mana yang telah saya sebut pada minggu lepas di dalam bab nak menentukan kelebihan sesuatu ayat-ayat Quran ataupun kelebihan sesuatu amal kita tidak boleh menyebutnya hanya pendapat semata-mata tetapi untuk mengatakan baca ayat ini ada kelebihan sekian dan sekian baca ayat ni dapat pahala sekian dan sekian maka kita tidak boleh memperkatakan sesuatu dalam perkara agama bab pahala melainkan kita perlu ada sandaran. Maka apakah sandaran yang mengatakan jika membaca ayatul kursi ini dapat memasukkan seseorang ke dalam syurga Allah? Kita lihat maklumat yang berikutnya. Ada satu hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini kalau tuan-tuan lihat di bawah terjemahan hadis tuan-tuan akan jumpa bahawasanya oh hadis ini sebenarnya adalah hadis hasan. saya tertinggal nak tulis hasan. saya rasa nota tuan-tuan ada tertulis uh, sebelum hadis riwayat ni ditulis status dia. Uh, status hadis ni adalah Hassan Dia kalau hadis ni Walaupun kita jumpa hadis Kita jangan cepat-cepat uh, Sebarkan hadis tersebut Jadi kita bertanya kepada Mana-mana uh, ustaz Tanya kepada mana-mana ulama Yang dia memang bidang hadis Tanya dulu Jangan jumpa satu hadis Orang hantar dalam whatsapp Baca dekat FB Baca dekat media sosial Terus kita nak sebarkan ha, Jangan Pertama kita tanya dulu hadis ini kalau dia tak tulis riwayat siapa kalau dia riwayat kita kena tanya dulu status hadis tu apa maka hadis yang kita nak jadikan sebagai hujah hadis yang kita nak sebut ada kelebihan nama tiga ni dia ada hadis tapi hadis itu para ulama hadis mengatakan hadis ini adalah hadis hasan hasan ni maksudnya dia bawah sedikit darjatnya daripada hadis sahih yang mana hadis ini diriwayatkan oleh al-imamu at Al-Tabrani. Okay. Riwayat Al-Tabrani dalam kitab apa? Dalam kitab Mujamul Al-Kabir. Ha, sebab itu kita letak Al-Kabir tu maksudnya nama kitab yang hadis itu terletak. nombor hadis dia 7532. Dan hadis ni juga ada diriwayatkan oleh Al-Imamu An-Nasai dalam 11 uh, dalam satu tajuk di bawah tajuk amalul yaumi wa laila amal pada waktu siang dan pada waktu malam tu nama hadis tu letak di bawah tajuk itu uh, nombor hadis 124 saya sebut maklumat ini supaya apabila kita menemui sesuatu informasi Ya, yeah? okey. Alang-alang kita belajar, tapi saya ajar juga kaedah macam mana nak pastikan informasi itu tepat, informasi itu betul. Ha, sebab kita media sosial sekarang ni macam-macam kita terima maklumat, ha, tapi kita tak dapat nak tahu betul ke tak betul. Ha, kan? Jadi kalau kita terima satu maklumat tentang kelebihan solawat ke, kelebihan baca ayat sekian, -sekian ke. Maka kalau penghantar maklumat itu tidak menyebut riwayat siapa, tanya dulu. Ini hadis riwayat siapa? Ha, tugas kita, kita boleh bertanya. Ha, kalau yang hantar tu uh, ilmuwan, minta maaf, ah, boleh tak saya tanya riwayat siapa? Ha, ini supaya kita tidak apa tidak menerima maklumat yang tidak sahih. Jadi kalau dia kata ada hadis tu, kita boleh bertanya dengan penuh hikmah, boleh saya tahu status hadis ni apa? Kalau riwayat Bukhari Muslim tak perlu tanya lagilah. Tapi yang lain tu kita boleh tanya. Saya sebutkan maklumat ini sebab kita belajar. Apabila kita belajar bukan sekadar tuan-tuan dapat maklumat daripada saya, tetapi saya juga meninggalkan disiplin cara method macam mana nak dapat satu maklumat. Okey. Hadis ini sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man qara'a ayat al-kursi. Sesiapa yang membaca ayat al-kursi. Ha, nama ayat tu adalah al-kursi, ia diberi oleh Nabi sallallahu ha. alaihi wasallam. dia bukan ayat kursi ni nama yang sahabat menamakan tak tetapi Nabi sendiri menyebutkan seperti hadis ni terang-terang kita jumpa nama dia adalah ayat al-kursi okey kejap ya saya punya lain unstable kejap saya tengok okey sesiapa yang membaca ayat al-kursi bila fi duburi kulli salatin pada setiap selesai solat wajib. Ha dubur tu, dubur tu maksudnya belakang. Belakang setiap solat wajib maksudnya dah bagi salam. Maksudnya dah selesai memberi salam, maka dia membaca ayatul kursi lam yamna'hu min dukhulil jannah illa ayyamuta. Maka tidak ada sesuatu pun yang dapat menghalang orang yang baca ayat kursi tadi setiap selesai solat fardu ya untuk dia memasuki syurga melainkan mati. Melainkan mati itu maksudnya mati ni dia merupakan uh, merupakan uh, pertengahan antara antara uh, apa merupakan pertengahan antara uh, dunia mati nak pergi ke akhirat sebab syurga kita nak masuk dia sebenarnya sebenar adalah di hari akhirat ha, tetapi kita tak boleh lagi nak pergi masuk ke dalam syurga terterus ha, penghalangnya adalah mati maknanya mati dulu berada di alam barzah dulu Barulah nanti kita akan masuk ke dalam syurga. Inilah maksud hadis ini. Okay, cuma hadis ini ditetapkan. Mesti ayat ini dibaca. Fitdo buri kull salatin maktubah. Setiap selesai solat fardu. Hadis ni dia meletakkan syarat-syaratnya. Maknanya lima kali sehari lah. Kalau kita solat fardu, dalam wirid kita, jangan terlupa untuk membaca ayatul al kursi Kalau kita nak pendek macam mana wirid selepas solat tu, kan dikir selepas solat, ayat kursi jangan ditinggalkan. Ha, walaupun pada hakikatnya syurga ini dia adalah bergantung kepada rahmat Allah. Allah boleh pilih siapa saja yang Allah kendaki untuk masuk ke dalam syurganya. Tetapi apabila Nabi sebut maklumat ini, maklumat itu sebenarnya adalah daripada Allah. Sebab dia adalah wahyu. Oleh demikian, seboleh-bolehnya, okay, jangan tinggalkan dijadikan sebagai wirid ataupun zikir selepas salat fardu. Allahu Ta'ala Alam, ini adalah kelebihan yang ketiga. Okey, daripada hadis ini kita sudah mendapat jawapan berapa kali kita patut. Patut tu bukanlah makna wajib eh. Maksudnya kalau kita benar-benar ya, kita ambil perhatian tentang hidup kita, tentang ibadat, tentang kehidupan kita di hari akhirat, maka seharusnya aa, Ayatul Kursi dibaca lima kali. Kita dah jumpa dah. Ha, lima kali. So, kalau orang tanya, macam mana boleh kata lima kali? Kita kata, sebab Nabi suruh baca setiap kali selepas solat fardu. Subuh sekali. Kan solat ada lima. Maka sudah lima kali. Adakah hanya lima kali? Kita akan cari jawapannya pada kelebihan yang berikutnya. Okay, kita pergi kepada kelebihan yang keempat. Kelebihan yang keempat bagi ayatul kursi, ayatul kursi ini boleh dijadikan sebagai pelindung seseorang daripada gangguan daripada uh, daripada hasutan daripada syaitan semasa kita tidur. Ha ini kelebihan yang keempat. Ini bermakna ini bermakna syaitan dia juga mengambil peluang kepada anak Adam adalah ketika tidur. kita sedia maklum bahawa syaitan kalau anak Adam itu dia nak tidur, kalau anak Adam itu dah tidur, dia akan ah uh, dengan tiga ikatan. Hadis tu adalah hadis yang sahih, hadis tu. Yang syaitan dia akan datang dekat anak Adam, dia akan belit dengan tiga ikatan. Tiga ikatan. Yang tiga ikatan itu dia tulis, dia, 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 dia tertulisnya kalimah, dia kata tidurlah malam tu sangat panjang. Itu kira-kira kalau kita sebut tentang syaitan. Tetapi ikatan itu dia dapat dibuka dia dapat dirungkaikan apabila orang tu bangun dia berzikir lepas satu ikatan. Kemudian dia berwuduk lepas satu ikatan. Kalau dia solat terlepas tiga-tiga ikatan. tu dalam hadis yang lain. Tetapi hadis yang kita nak baca ni, yang keempat ni adalah dapat lindung kita daripada syaitan. Kita tak tahu syaitan ganggu kita tu untuk apa. Kadang-kadang uh, mungkin kita disihir maka kalau kita, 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 kalau kita disihir salah satu tanda yang disebut oleh orang yang mahir dalam bidang sihir mengatakan antara tandanya adalah ketika tidur. Dan syaitan juga memang suka mengganggu anak Adam ketika tidur dengan mimpi yang bukan-bukan. Kita belajar kan mimpi ini salah satunya ada tiga. Salah satunya adalah gangguan syaitan. Jadi untuk memastikan syaitan tidak menghampiri kita ketika kita tidur. Sedangkan tidur ni adalah waktu untuk kita berehat. Kan? Kalau tidur kita ni tak selesa, bangun pun badan kita rasa letih macam-macam. Jadi sayang, tidur tu satu nekmat. Jadi kalau kita ada gangguan, aa, maka memberi kesan juga pada kesihatan kita kerana tidurnya tidak cukup dan sebagainya maka marilah kita menjadikan ayatul kursi untuk melindungi diri kita daripada syaitan sandaran kepada maklumat keempat ini ada satu hadis yang panjang daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Okey, hadis ini sebelum saya bacakan, saya nak uh, sebutkan kepada tuan-tuan dan puan-puan uh, di mana hadis ini boleh ditemui. Uh, kalau kita nak rujuk hadis ni, uh, paling mudah tuan-tuan uh, dan puan-puan boleh jumpa hadis ini di dalam kitab Riyadu As-Salihin. Uh, Siapa yang ada kitab Riyadus Salihin dia boleh temui hadis Abu Hurairah ini terletak pada bab 183 bab 183 cari hadis yang bernombor 1020 1, 0, 2, 0. Ha, 1020 ni kalau kitab Riyadu Salihin tuan-tuan dan perempuan dia memang menulis uh, nombor hadis mengikut turutan. Ha, sebab ni dah bab 183. Maka hadis tu hadis yang ke-1020. Ha, kalau tak ada nombor tu tak apa. Buka bab 183 tajuk dia anjuran untuk membaca beberapa surah dan ayat-ayat yang khusus. Ah ha, nanti jumpa hadis di dalam Riyadhus Salihin. Okey. Kita lihat hadis ni panjang jadi saya terus pergi kepada terjemahan dia. Okey yang yang hadis dalam matan Arab ni tak apa ni tonton boleh baca kalau nak baca. Ha, jadi kita nak jimatkan masa saya terus saya terus saya akan terus pergi kepada makna dia. Okey, tapi semasa saya baca makna ni saya akan uh, menyebut juga matan hadis tersebut. Okey, ni terjemahan kepada hadis untuk kelebihan yang keempat. Kita nak cari maklumat sebab kita sebagai pelajar kita tidak terima bulat-bulat daripada penyampai. Okey, ha, kita kena belajar macam tu. Kita penyampai itu hanya hanya orang tengah saja nak menyampaikan ilmu itu dari Allah dan Rasul. Jadi saya sebagai orang tengah saja. Okey, tetapi jangan terima bulat-bulat. Maksudnya oh ada, ustaz kata ada tak. Kita akan mengajar kepada tuan-tuan dan di mana sandarannya. Ha, jadi kelebihan yang keempat tu ada sandarannya. Sandarannya apa daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis ini bermakna. Okey. Kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia kata. Dia kata wakalani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi hifzi zakat Ramadan. Kata Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mewakilkan aku untuk menjaga zakat Ramadan. Zakat Ramadan tu zakat apa? Kan kita pada bulan Ramadhan Kita kena bayar, kena keluarkan satu zakat Zakat di sini maknanya zakat fitrah Zakat fitrah Kan kalau sebut Ramadhan Kan ada satu zakat wajib Dia panggil zakat fitrah Maka Abu Hurairah ni Nabi telah lantik dia Untuk menjaga zakat Ramadan iaitu zakat fitrah iaitu tamarlah kurma orang dahulu mereka mengeluarkan zakat zakat bukan bentuk tunai tetapi dalam bentuk makanan asasi so kalau makanan asasinya dalam bentuk kurma maka dikeluarkan kurma sebab tu kadang-kadang masih ada di Malaysia kalau makanan asasinya beras, masih ada lagi orang mengeluarkan beras. Ha, dia tak keluarkan wang tunai. Okay, itu contoh. Maka Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia pun jaga. Kemudian dia kata apa? Dia kata tiba-tiba, waktu dia jaga tu, dia jaga waktu bila? Dia jaga pada waktu malam tu. Tiba-tiba dia kata fani Fa atin. Dia kata tiba-tiba datanglah seseorang. Dia buat apa? Yahfu min ta'ami fa'akhastuhu. seorang tu dia datang, dia ambil segenggam makanan yang yang zakat tadi tu. Maka waktu dia ambil makanan tu, Abu Hurairah buat apa? Fa'akhastuhu. Aku tangkap dia. masa aku tangkap dia, aku cakap dekat dia. Ha, maksudnya ada maling. Ada pencuri pergi ambil sedikit daripada zakat fitrah yang Abu Hurairah dilantik oleh Nabi untuk jaga. Maka lelaki tu datang, dia nak ambil segenggam, dia nak ambil untuk dia, ambil untuk dia, maka Abu Hurairah sempat tangkap dia dan Abu Hurairah nak bagi tahu dekat dia. Abu Hurairah bagi tahu apa? Abu Hurairah kata pada dia, "Wallahi," dia kata, "demi Allah." Dia kata, la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dia kata aku nak laporkan kes engkau ni aku nak bawa engkau ni kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam okey lelaki yang ditangkap tu dia buat apa dia kata inni muhtajun wa alayya Walihajatun wa li hajatun ha. dia merayu dekat Abu Hurairah dia cakap tolonglah dia kata sesungguhnya aku ni sangat memerlukan makanan aku ada keluarga aku sangat memerlukan dia dia merayu kepada Abu Hurairah untuk lepaskan dia janganlah bawa dia jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam maka apa tindakan Abu Hurairah fahal dia kata fahalaitu anhu dia kata maka aku lepaskanlah lelaki tu tak jadi nak bawa jumpa Nabi SAW. So adakah tindakan Abu Hurairah lepaskan pencuri ini salah? Kita akan tengok. Abu Hurairah dihukum ketidak oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lepas tu habis hadis ni kita akan belajar pengajaran dia. Apa kaitannya dengan ayat kursi? Okey, sabar. Tadi kita jumpa jawapan dia. Okey. Lepas tu kan esok pagi. Ha, esok paginya fa pada keesokan paginya fa qala an nabiy sallallahu alaihi wa nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda maknanya nabi bertanya dekat abu hurairah nabi tanya apa agak-agak maka nabi tanya ya abu hurairah wahai abu hurairah ma fa'ala athiruka al -barihah. nabi tanya wahai abu hurairah apa yang telah dilakukan oleh tawananmu semalam? Maknanya, Nabi tahu apa yang berlaku pada malam tadi. Macam mana Nabi tahu? Nabi kan dia ada wahyu. Ha, Nabi ada wahyu. Maknanya, Allah lah yang menampakkan. Allah lah yang memberitahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi Abu Hurairah dia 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 tak tanya macam mana engkau tahu? Abu Hurairah dia tak tanya sebab mereka tahu itu adalah Rasulullah. Okey. Tapi Abu Hurairah dia jawablah. Dia kata apa yang dia buat dekat tawanan yang orang yang dia tangkap malam tadi tu. Maka dia kata apa? Dia kata ya Rasulullah, dia kata wahai Rasulullah Syaka hajatan syedidatan wa'iyalan farahim tuhu. Abu Hurairah dia bagi jawapan. Kenapa dilepaskan? Dia kata, Ya Rasulullah. Dia mengadu tentang hajat dia. Keluarga yang dia tanggung. Maka aku rasa kesian dekat dia. Sebab itulah aku lepaskan dia. Ha. Maknanya Abu Hurairah lepaskan tu. Kerana dia rasa simpati sangat dengan orang yang datang mencuri tu. Kan? Okey, tapi Abu Hurairah dia tak tahu lagi siapa pencuri yang ambil segenggam zakat fitrah tu. Abu Hurairah lepaskan dia. Okey. Kemudian adakah Nabi tak setuju? kita okay, tengok Nabi kata apa. Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada Abu Hurairah Nabi kata ama innahu qad kadzabaka wa Nabi kata ketahuilah. Sesungguhnya orang yang kau takap malam tadi tu dia ni telah berdusta kepada engkau. Dan sesungguhnya dia akan datang lagi nanti. Maknanya Nabi bagi tahu sebenarnya dia tipu je kat kau. Sebenarnya maksudnya dia bukanlah ada keluarga, dia bukanlah ada hajat tapi dia bumbung kepada engkau. Engkau tengok ni, dia akan datang lagi. Maksudnya Nabi kata, malam nanti dia datang lagi. Apa Abu Hurairah buat? Ha, menariknya para sahabat dengan Nabi SAW. Kalau kita, kalau kita jadi kedudukan Abu kita akan buat apa? Nak tak jaga lagi malam tu. Dahlah jaga seorang-seorang saya jaga tak dekat stor tempat simpanan kurma. Ah ha, sudah siapa pula. Tapi Abu Hurairah radhiyallahu anhu ni dia tahu. Sebab Nabi yang cakap, maka apa dia kata? Dia kata fa araftu annahu say'udu liqauli Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam innahu say'udu. Maka kata Abu Hurairah, dia kata apa? Dia kata maka aku dia kata Maka dia kata, maka dia kata apa? Maka aku ketahui dengan yakin apa yang Nabi cakap tu. Maksudnya Abu Hurairah ni dia tahu Nabi cakap tentu betul. Dia akan datang lagi malam tu. Maka Abu Hurairah kata tak apa sebab dia dia tahu Nabi cakap macam tu pasti dia akan kembali. Maka kata nak kata Abu Hurairah, aku pun jagalah awasi zakat fitrah tu. Kemudian betul datang semula lelaki tadi tu dia ambil segenggam makanan lalu aku tangkap dia dan aku katakan kepada dia sama macam ayat yang semalam Abu Hurairah katakan dia kata farasatu aku tangkap dia kan lalu aku katakan kepada dia seperti semalamlah la arfa'annaka ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam Sesungguhnya aku nak bawa engkau jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lelaki tu dia buat apa? Kali ni kali ni dia nak cakap apa? Ha, dia cakap lagi. Dia kata dia kata da'ni, dia kata, da kata tinggalkanlah aku, lepaskanlah aku dia kata. Dia merayu seperti yang semalam. Dia cakaplah sama sama dialog dia skrip dia macam semalam tu dia cakap fa inni muhtajun wa alayya iyalul a'udu betulullah lepaskan aku aku sangat memerlukan makanan ni aku ada keluarga ha, lepas tu tetapi kali ni dia kali ni dia cakap dia cakap apa dia cakap laa a'udu okey okay. dia kata aku tak datang dah nanti maksudnya lelaki yang merayu untuk dilepaskan tadi tu dia tambah perkataan kali malam kedua tu dia cakap is Uh, aku tak datang dah lepas ni maksudnya dia kata aku uh, aku tak buat dah kerja macam ni lagi ha, dia janji dia tak nak datang dah ha, kalau yang pertama tadi tu malam pertama tu dia tak cakap dia tak nak datang cuma dia buat alasan Abu Hurairah lepaskan dia sebab kesian tapi malam kedua ni Abu Hurairah nak bawa dia jumpa nabi dia cakap alasan yang sama cuma dia cakap dia tak nak kembali dah pada malam esoknya maka apa jadi kepada Abu Hurairah Abu Hurairah pun dia kata farahim tu faqal dia kata faqal laitu sabila dia kata aku kesian dekat dia ni aku lepaskanlah pada keesokan harinya fa tu, esok harinya faqala li rasulillah sallallahu alaihi wasallam jumpa lagi dengan rasulullah rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya sekali lagi Ya Aba Khurairah wahai Abu Khurairah, ma fa'ala Apa yang telah dibuat oleh tawanan kau semalam? Yang kau tangkap malam semalam tu kau buat apa dekat dia? Maka Abu Hurairah pun dia cakap, dia jujur, dia cakap apa sebenarnya dia buat. Dia tak tipu Rasulullah, dia jawab. Dia kata aku katakan, ya Rasulullah dia mengadu dekat aku keperluan dia Dia kata dia ada keluarga yang perlu dia tanggung Maka aku rasa kesian dekat dia Lalu aku terus pun me melepaskannya okay. Adakah Rasulullah akan marah? Apa tindakan Rasulullah SAW selepas dia tahu Abu Hurairah lepaskan pencuri malam tadi? Okay, kita tengok maklumat berikutnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi berpesan lagi. Nabi pesan apa? Nabi kata ama innahu qad kazabaka wa Nabi kata ketahuilah Abu Hurairah. Dia sebenarnya berdusta dekat kau. Sebenarnya dia tipu je kau tu. Sesungguhnya dia akan datang lagi nanti. Maknanya malam ketiga tu lelaki tu akan datang lagi. Apa tindakan Abu Hurairah radhiyallahu anhu untuk malam yang ketiga? Okey, maka Abu Hurairah pun seperti biasa dijaga buat malam ketiga tu. Lepas tu memang memang ada lelaki tu datang juga. Sebab Rasulullah cakap tengok ya, kita belajar. Ha, ini penting kita berpandu pada hadis Nabi. Nabi ni bukan kisah Abu Hurairah je dia, dia tahu ya. Ha, kisah masa depan pun Nabi tahu setelah Allah bagi tahu. Okey, maka Abu Hurairah pun dia tangkap lelaki tu. Kali ni Abu Hurairah dia sungguh-sungguh lah. Ha, dia memang dicakap kali ketiga dia cakap apa? Dia kata la arfa'annaka ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa hadha akhir thalath marrat. Ha, Abu Hurairah kata apa? Sesungguhnya aku akan melaporkan kau curi ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Patut Abu Hurairah cakap ni dah kali ketiga ni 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 dah kali ketiga dah aku tangkap engkau ni kata lepas tu Abu Hurairah dia dia cakap dia kata innaka taz'umu la ta'udu summa ta'udu Abu Hurairah kata apa ni dah kali ketiga kau buat sedangkan kau kan cakap sebelum ni kau tak nak datang balik betul tak kan malam kedua tu lelaki tu kata ah, aku tak nak curi lagi aku tak nak curi lagi tapi tiba-tiba dia datang juga malam ketiga Abu Hurairah tekad untuk bawa dia jumpa Nabi ha, Sebab dah kali ketiga ni Lepas tu dia dah janji dah semalam Tak nak datang balik Lalu lelaki tu cakap apa dekat dia Lelaki tu cakap Tak ni dia kata ah, Tinggalkanlah aku Lepaskan aku Lepaskanlah aku dia kata Tapi waktu dia minta lepas tu Dia dah tak buat dah alasan Yang dia kata dia ada keluarga Dia sangat perlu Tetapi kali ketiga ni Lelaki ni ha, dia nak bagi tahu sesuatu dekat Abu Hurairah. Dia cakap apa? Kita okay, tengok pada perkataan ni, dia kata lepas kalau aku. Ha, saya, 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 tengok tu ada yang ni. Saya, saya tengok pada pointer. Ha ni kan. Waktu dia kata lepas kalau aku. Ha, lepas tu lelaki tu kata apa? Dia kata uallim uallim kalimatin yanfa'uka Allahu biha. Dia kata lepaskan aku. Ha. Aku akan ajar. Dia kata aku akan. Akan ni padam satu je. Aku akan mengajar kepada engkau beberapa kalimah. Yang kalimah itu, dengan kalimah itu, Allah akan memberikan manfaat kepada engkau. Ha. Abu Hurairah, ialah kan. Pencuri tu nak ajar dia sesuatu kepada dia. Lelaki tu cakap, Aku nak ajar kau beberapa kalimah yang dengan kalimah kau, dengan kalimah tu Allah akan beri manfaat kepada kau. Maka Abu Hurairah ni dia tanyalah kul tu ma apa dia? Apa kalimah tu? Apa perkara tu? Maka lelaki tu berkata. Lelaki tu cakap idza awaita ila firashika faqra ayatal kursi dia berkata iaitu lelaki itu kata apa Kak Abu Hurairah dia kata apabila engkau hendak berbaring di tempat tidurmu maka bacalah ayatul kursi baca ayat kursi dan memang dalam hadis tu disebut ha disebutlah Allah disebut memang hadis tu dalam hadis tu dia dia, dia dia dalam hadis tu tertulislah ayatul al kursi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum laki tu disuruh baca sampai akhir ayat sampailah ayat wa huwal aliyul azim laki tu disuruh baca ketika nak tidur lepas tu dia cakap lagi ha inilah kelebihan kenapa nak baca ketika nak tidur lelaki tu cakap fa innaka lan yadhala alayka Minallahi hafizun Okay. Sesungguhnya engkau akan sentiasa mendapat penjagaan dari Allah. Wala syaitanu hatta tusbih. Dan syaitan tidak akan dapat menghampiri engkau sehinggalah masuknya waktu pagi. Maknanya, ayat kursi itu yang lelaki tu ajar dekat Abu Hurairah, baca sampai habis, Allah akan jaga, dan syaitan takkan dekat dengan dia sampai waktu pagi. Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia ambil tindakan apa? Fa khallaitu sabilah. Maka aku lepaskanlah dia. Maka fa asbah tu. Pagi esoknya, hari yang ketiga pagi tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada aku. Rasulullah tahu apa yang berlaku. Rasulullah tanya lagi. Ma asiru asirukal barihah. Ya wahai Abu Hurairah. Engkau buat apa? Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia dia jawablah. Dia cakap benda yang benar. Okey, dia pun kata dia ulang balik apa peristiwa yang berlaku pada malam tu. Dia cakaplah dia kata annahu yu'allimuni kalimatin yanfa'uni Allah biha dia kata lelaki aku tangkap malam tadi ya Rasulullah dia ajar kepada aku beberapa kalimah yang dengan kalimah tu Allah akan bagi manfaat kepada aku aku lepas kalau dia lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Abu Hurairah mahia apa perkara tu lelaki tu ajar apa kat engkau Maka aku berkata, aku ni itu Abu Hurairah berkata, ia cakap dekat aku, apabila engkau hendak berbaring di tempat tidurmu, bacalah ayat kursi dari awal sampai habis. Abu Hurairah bacalah ayat tu Allahu la ilaha sampai hujung. Lepas tu lelaki tu cakap, lepas kau baca ayat tu Engkau akan sentiasa mendapat penjagaan dari Allah Dan syaitan tidak akan mendekatimu Sampailah pada waktu pagi Ha, dia ulang balik apa yang berlaku pada malam tadi. Maka apa jawab Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Abu Hurairah kata, disebabkan dia ajar aku maklumat tu, aku lepas lah dia. Adakah Nabi marah dekat Abu Hurairah? Adakah Nabi akan denda Abu Hurairah? Maka dalam hadis tu, okay, dalam hadis tu, kenapa Abu Hurairah dah dilepaskan? Kerana Ha. wa kanu ash shay'in 'ala khair. Mereka ni para sahabat adalah orang yang paling tamak, orang yang paling banyak terhadap kebaikan. Maksudnya apabila mereka tahu rupa-rupanya di sebalik baca ayat kursi itu Allah akan jaga, Allah akan lindung daripada syaitan. Apabila mereka dapat maklumat macam tu, menyebabkan Abu boh lepaskan lelaki itu. Sebab apa? Sebab dia telah bagi satu maklumat yang sangat berharga pada dia. Apa dah lepaskan dia? Adakah Rasulullah bersetuju dengan tindakan Abu Hurairah? Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Abu Hurairah dicerita dekat kita, apa tindakan Nabi? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Maka Nabi kata, "Ama innahu qad sadaqaka." Nabi kata ketahuilah. Sesungguhnya dia telah berkata jujur kepadamu. Okay, kita ambil dekat ayat itu dulu. Seperti dekat sini. Ha, maknanya Nabi membenarkan. Nabi setuju apa yang lelaki ajar kepada Abu Hurairah tu. Maknanya lelaki tadi tu yang malam ketiga tadi yang ajar ayat kursi tu nabi kata betul ha, maknanya memang betul kalau baca ayat kursi sebelum tidur Allah akan lindung daripada syaitan Allah akan jaga orang tidur tu sampai waktu pagi nabi kata iya dia bercakap jujur kepada engkau tetapi nabi tambah di hujung nabi kata wa huwa nabi kata namun dia sebenarnya adalah seorang pendusta. Apa maknanya? Okey, maknanya Nabi nak bagi tahu pada hakikatnya lelaki tu dia memang seorang penipu. Tapi waktu dia ajar kat engkau ayat kursi tu yang itu betul. Faham tak maksudnya? Hakikat yang mengajar tu dia ni sebenarnya adalah seorang yang memang memang selalu menipu. Tetapi bab mengajak ayat kursi tadi dia ajar betul. Okey. Lepas tu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyambung lagi. Nabi kata ta'lamu man tukhatibu mundu thalath layalin ya Hurairah. Nabi tanya, kau tahu tak siapa orang yang kau tangkap malam tu engkau uh, engkau mendek, engkau bercakap-cakap dengan dia tu tiga hari tu. Kau tahu tak siapa dia? Abu Hurairah kata apa? Abu Hurairah cakap, dia katalah, aku tak tahu ya Rasulullah. Maka kata Nabi, Zaka syaitanu. Ha, dekat sini. Pak. Nabi kata, Nabi kata apa? Ya Allah, saya saya bukan pakai uh, pilih pidik Okay. Nabi kata apa? Itu ialah syaitan. Nampak tak kata? Nabi kata, yang tiga malam tu sebenarnya kata Nabi, ia adalah syaitan. Nabi kata, itu adalah syaitan. Ha, Nabi sebut. Rupa-rupanya, yang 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 mengajar ayat kursi kepada Abu Hurairah itu adalah syaitan. Ha, hadith, riwayat Al-Bukhari. Ha, hadith ini banyak diulang berapa kali dalam sahih Bukhari. Sebab itu akan jumpa tiga ada hadis pada nombor 2311 3275 5010. Okey. Faham tak hadis ni? Okey. Sebelum kita lanjutkan kelebihan yang kelima, mari kita perjelaskan lagi hadis ini. Ha. Kan sebab mungkin tuan-tuan dah tahu, mungkin ada yang belum tahu. Rupa-rupanya yang mengajarkan ayat kursi sebelum tidur adalah syaitan yang mengganggu manusia ketika tidur dialah yang bagi tahu maknanya syaitan maknanya syaitan dia tahu kekuatan anak adam dekat mana kelemahan mereka tu macam mana maknanya syaitan mengakui akan weakness mereka maknanya di sini kita belajar tengok rupanya syaitan ni lemah kan syaitan ni dia, dia lemah Ha, jadi tak perlulah kita minta tolong dekat jin, tak minta tolong. Sebab mereka ni semua adalah makhluk Allah. Ha, mereka mengetahui tentang anak Adam ni apa perisai dia, apa pelindung dia, apa kekuatan mereka. Kekuatan mereka ketika nak tidur adalah ayat kursi yang akan lindung dia. Ha, jadi mereka tahu kelemahan diorang kalau anak Adam tu baca je habis. Mereka tak dapat nak, tak dapat nak, tak dapat nak kacau anak Adam tu. Itu kadang-kadang tidur sampai tempipi mimpi. Ada orang mimpi macam-macam. Sekian-sekian dalam tidur tu. Sebab antara sebab dan musababnya mungkin ayat turut kursi. Wallahu ta'alam. Tapi kalau ikut hadis ni memang benar. Kan? Sebab tu syaitan ni dia tahu. Dia tahu anak Adam ni kekuatan dia dekat mana. Macam kita belajar. Kalau masuk rumah baca bismillah. Nak makan baca bismillah. Nak fikir tu, syaitan tahu kelemahan. Kalau anak Adam baca Bismillah, hmm, mereka tak boleh nak join makan sekali. Ha, maknanya, syaitan ni mereka mengetahui tentang anak Adam ni kekuatan mereka di mana. Tetapi sayangnya, anak Adam tu sendiri kita sendiri tidak melakukan apa yang disebutkan di dalam hadis. Jadi syaitan ni lemah mereka tahu kerana kalau baca je ayat kursi mereka tak boleh nak buat apa-apa. Okey. Untuk mengukuhkan lagi hadis ini, mari kita lihat pengajaran-pengajaran hadis ini. Okey. Okey, kita kena salin ya apa pengajaran hadis yang boleh kita dapat belajar. Okey. Yang pertama, uh, hadis ni, okey kita dapat belajar yang pertama uh, hadis ni menunjukkan bahawa uh, boleh untuk kita lantik wakil yang mengutip zakat ada wakil contoh uh, kalau macam sekarang ni alhamdulillah pusat kutipan zakat sangat aktif uh, contoh uh, mereka lantik mana-mana uh, sekolah mana-mana uh, golak agama dilantik sebagai amil pihak bagi uh, pusat kutipan zakat Lembaga Zakat Selangor contoh Lembaga Zakat Selangor mereka telah lantik wakil-wakil wakil ah -wakil -wakil. uh, uh, dilantiklah okey masjid ni sebagai pengutip zakat fitrah nanti dia bagilah sedikit uh, imbuhan tu ah uh, maknanya boleh melantik wakil seperti Abu Hurairah nilah maknanya Abu Hurairah ni kalau orang bagi zakat ke pergi kepada dia dia jagalah zakat tadi itu pertama yang kedua, kita dapat belajar di sini bahawasanya orang yang dilantik sebagai wakil itu dia boleh mengedarkan zakat. Abu Hurairah sepatutnya kan dia kan wakil kutip zakat. Sepatutnya dia tak boleh biarkan pencuri tu ambil ambil apa? Ambil zakat tadi. Betul tak? Sebab dia dilantik sebagai wakil. Sepatutnya dia kena tanya dulu. Ya Rasulullah, boleh ke aku nak bagi sikit uh, zakat zakat Ramadhan ni kepada lelaki yang minta makanan tu? Betul tak? Ha, betul tak? Kan? Tetapi kenapa Nabi kenapa Nabi tak tegur dia pada pagi tu? Kenapa ke, uh, kenapa Nabi Nabi tak tegur Abu Hurairah? Kenapa kau pandai-pandai bagi zakat tu pada lelaki tu? Ha, tak bermakna bermakna kata para ulama hadis orang yang dilantik sebagai wakil zakat tu dia sendiri boleh membuat edaran zakat mengikut syarat pada kes tadi. Supaya tuan tak, tak silap faham, takut nanti orang kata pandai-pandai je Abu Hurairah ni melepaskan uh, syaitan pada malam pertama. Dia tak tahu syaitan pun. Okey, orang dah susah kan bagi Abu Hurairah dia kata orang tu perlu tu yang dia lepaskan pada malam pertama pada malam kedua dia lepaskan maknanya apa wakil tadi boleh mengedarkan zakat ikut syarat dia. Okey. Yang ketiga, apa yang dapat kita belajar pada hadis ni bahawa senya macam mana Nabi tahu itu adalah mukjizat. Ha, Nabi tahu tu sebab apa? Sebab Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang bagi tahu dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, Nabi tahu esok berlaku apa. Nabi tahu esok lagi berlaku apa. Uh, sebab itu kalau kita belajar hadis-hadis akhir zaman, Nabi dah sebut dah waktu Nabi hidup akan berlaku apa dekat sahabat-sahabat dia, akan berlaku apa dekat dekat isteri dia, akan berlaku apa dekat orang Islam pada sekian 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 sampailah Nabi bagi tahu sebelum datangnya kiamat nanti akan ada sepuluh tanda kiamat besar contoh sampai di hari akhirat pun Nabi bagi tahu apa yang berlaku. Sebab itu sangat bagus bukan baguslah memang wajib kita beriman percaya kepada apa yang nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan seperti mana hadis ni baik pengajaran yang keempat tulis okey pengajaran keempat apa yang kita dapat belajar okey daripada hadis ni kadang-kadang syaitan dia tahu yang memberikan manfaat kepada seseorang yang beriman. Ha, maksudnya syaitan ni dia tahu anak orang beriman ni kalau dia baca, kalau dia buat sesuatu amal, amal tu bagi manfaat kepada dia. Ha, kerana dia tahu itulah yang dia tak nak kita buat. Ha, kerana dia tahu tu itu yang dia tak itu yang dia berusaha untuk menggoda anak adam hasut anak adam supaya jangan buat benda tu sebab kalau dia buat benda tu nanti bagi manfaat ha nanti akan beri kebaikan kepada orang yang beriman itu adalah syaitan yang kelima Okey yang kelima kita dapat belajar a uh, Daripada hadis tadi adalah Okey uh, Tidak Maksud macam ni Sekalipun seseorang itu Dia tahu Benda itu baik Benda itu ada kebaikan Walaupun dia tahu Tetapi Ada kalanya Dia tak nak amalkan uh, Maksud dia Seseorang itu Adakala dia tahu sesuatu tu Dia tahu Buat ni bagus, buat ni tak bagus Tetapi Ia tidak mahu Mengamalkannya ha, Dia macam karakter syaitan lah. ha, Dia tahu Tuhan tu Sekian-sekian Kebaikan sekian-sekian Tapi Dia tak nak Amalkan Apa yang dia Yang dia tahu Okey, itu yang ke itu yang ke lima. Okey. Yang keenam kita dapat belajar dekat sini. Okey. Eh uh, yang keenam kita dapat belajar di sini. Okey. Uh, orang yang menipu ni, okey, orang yang menipu ni ada kala dia bercakap benar. Ha, orang yang menipu ada dia bercakap benar. Faham tak dia bercakap benar? Maknanya tidak semua maklumat dari orang yang suka menipu ni bukan semua salah. Ha, ada dia cakap tu betul. Ha, ada kala dia cakap tu betul. Walaupun pada hakikatnya dia kalau dia cakap seratus benda, seratus perkara, kan kita boleh kata uh, 90% memang tipu. Tapi ada kala benar. Ha, macam syaitan tadi, Nabi kata dia tu sebenarnya penipu. Tapi waktu dia cakap tadi betul. Ha, maknanya daripada hadis tu kita dapat belajar, ada kala orang yang memang memang sifat dia suka menipu, tapi kadang-kadang ada dia cakap tu benar. Kita boleh ambil manfaat. Ha, itulah hadis dia. Okay, dah dapat yang ke yang kelima. Okey, yang Berikutnya adalah syaitan memang tabiatnya adalah menipu. Syaitan tabiatnya memang dia menipu. Sebab nabi sebut dia kata wah wah syaitan dia memang menipu. Sebab tu jangan percaya syaitan ni, jin ni dia memang menipu. Tapi ada kali dia sebut benar. Ha, jelas tak? Kita belajar kat situ. Ha, tapi syaitan ni memang selalu berkata dusta lah. Ha, tapi dalam cerita tadi tu, kita ambil kaitan tak semua orang menipu ni, dia cakap semua tipu. Tapi ada kalanya benar. Dan kita belajar yang keenam, syaitan ni memang tabiatnya adalah berdusta. Okay. Yang berikutnya adalah yang keberapa? Yang ketujuh kan? Okay. Yang ketujuh, syaitan ni ada kala dia boleh menyerupai sesuatu yang manusia boleh nampak dia. Ha, syaitan ni kita manusia boleh nampak syaitan tu. Tetapi bukan rupa afal. Ha, tu dekat situ. Kita boleh nampak syaitan. Tapi bukan dalam rupa asal. Ha, rupa asal syaitan, rupa asal jin. Tak akan ada orang yang boleh tengok dia. Melaikah Rasulullah SAW. Kita tak akan jumpa dia rupa asal. Kalau nampak, itu adalah uh, penyerupaan. Ha, rupa yang diserupakan. Syaitan yang menyamar, menyerupai syaitan tu. Cuma orang Melayu ni dia macam-macam istilah. Puntianak lah, hantu pocong lah, macam-macam. Hantu raya lah kan. Tak mana dapat hantu raya tu. Ha, sebenarnya itu adalah jin. Sebab syaitan. Syaitan tu daripada jin lah. Dia boleh menyerupai sesuatu makhluk yang kita boleh nampak. Ha, contoh macam ada jin, dia boleh menyerupai uh, ular yang berwarna hitam uh, boleh dia boleh menyerupai ular uh, wa alaihi salam tu kemudian uh, telah memberi amanah kepada Ustaz Zahiruddin kelas petang semalam tu tajuk khurafat tahyul mistik tu Ha, supaya orang Melayu ni dia tak bahan, dia tak buat tak jatuh dalam perkara syirik. Ha, sebab dia takut sangat bahantu ni, takut sangat bahantu apa nak lalu di bawah pokok-pokok pun kata Tok nenek, nenek tolong saya nak lalu ni jangan kacau saya saya ha, cucu nak lalu bawah pokok itu perbuatan tu boleh bawa syirik ha. dan nampak macam simple tapi dia boleh bawa syirik Ha, sebenarnya daripada hari ni kita belajar. Kan? Sebenarnya tak ada pun. Tapi kita dimumukkan dengan hantu, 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 hantu. Cerita pun banyak cerita hantu, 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 hantu. Itulah yang jadi cerita tu jadi uh, famous pula kan. Banyak orang. Kita pula didik anak-anak cucu-cucu. ah keluarlah ada hantu, ada hantu. Bila takut minta lindung tu. Kepada hantu-hantu Salah Konsep kita salah Sebab itu saya beri amanah Supaya Cerita kepada Jemaah masyarakat Supaya mereka ini Tidak takut Kepada yang lain Mereka mereka takut Hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Kalau orang tanya Kalau ada orang kata Tak saya boleh nampak Saya boleh nampak Jintu asal Kita jawab okay, Tuliskan ayat Quran Tuliskan ayat Quran Yang kata Kita tak boleh nampak Syaitan Syaitan tu boleh nampak Kita jin boleh nampak kita. Kita tak boleh nampak dia dalam bentuk asli. Suratul Al-A'raf. Suratul Al-A'raf ayat 27. Suratul Al-A'raf ayat nombor 27. Ha itu dalil dia. Dalil yang Allah mengatakan innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haytsu la sesungguhnya dia iaitu syaitan dan pengikutnya dapat melihat kamu dari sesuatu tempat dan kamu tidak dapat melihatnya hati-hati ya ha dalam bab-bab syaitan ni tak payah takutlah dengan syaitan ni tak payah takut kita dengan jin ha kita sebab semua itu adalah makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala tetapi kita janganlah tinggalkan Uh, tinggalkan membaca ayatul al-kursi. Okey, yang ke-8. Yang ke-8 kita dapat belajar jin. Dia memang dapat jin ni dia memang memakan makanan manusia. Maksudnya apa yang kita makan ada kala jin pun makan. Uh, jin dia makan juga makanan manusia. Uh, seperti tulang-tulang ni kita memang sedia maklumlah. Ha, lepas tu ada lagi. Sebab itu kita tak baca bismillah kan syaitan kan tumpang makan dengan kita makan dalam hadis yang sahih pun. Maknanya kalau kita makan nasi biryani kita tak baca bismillah, syaitan tumpang makan sekali nasi biryani itu. Ha. Macam kes tadi tu kurma, dia makan kurma. Ha, syaitan dia memakan makanan manusia. Jadi kalau nak elakkan syaitan makan dengan kita Sekali ketika makan Dibaca bismillah ha, Kata sifat syaitan ni kalau, kalau saya sebut syaitan Maknanya dikaitkan dengan jina ha, Sebab syaitan dalam Kumpulan jin Okey Kemudian yang, uh, yang, ke okay, eh, yang Yang ke enam Yang ke sembilan eh. Haa uh, jin dia dapat menggunakan bahasa manusia jin dia dapat bercakap dengan dengan manusia gunakan bahasa manusia macam dengan abu hurairah macam mana abu hurairah boleh ber berbual dengan lelaki yang ditangkap tu macam ni dia boleh berbual dengan syaitan tu syaitan tu guna bahasa apa bahasa manusialah sebab tu abang Rarah dia boleh dekat apa. Kalau kita merayu dekat dia. Maksudnya dia boleh berbicara dengan manusia menggunakan suara manusia. Ha, Lepas tu kalau kita tengok kes-kes orang yang dirasuk jin kan. Kan jin tu bercakap. Tapi ketika jin tu bercakap, hati-hati. Hati-hati ha, tu maksudnya kan banyak kan banyak bomo-bomo dan Banyak kan, banyak kan bumbu-bumbu dia denger, Lepas tu kalau jin dia bercakap, kalau kalau kita tanya dia, oh siapa yang hantar dia ni? Siapa yang sihirkan dia? Kalau jin tu cakap, sekian, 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 jangan percaya. Pedahulu Sebab sifat jin tadi apa Nabi cakap? Dia tu adalah menipu. Ha, sebab tu jangan. Sebab tu ramai orang, dia telah ditipu oleh bumbu-bumbu sebenarnya bomo tu pun ditipu oleh jin tu. Lepas tu yang bomo tu kata, oh ni bukan orang lain ni yang buat kerja ni, ni orang dekat ni, ni ahli keluarga ni. Ah ha, Kita pun sudah cari siapa pula ahli keluarga ni. Siapa pula datang tahu rumah aku baru-baru ni. Ah ha, itu semua adalah kerja jin yang menipu bomo tu. Ah ha, Bomoh-bomoh sampai lah dekat kita. Kita ni suka sangat membomoh ha, habis. Sebab jin tu sifatnya cepatnya adalah menipu. Sebab tu kalau kalau kita berubat, contoh kalau kita disihir dalam bentuk benda, benda yang ditanam kat rumah ke, benda apa Allah Ta'ala alam, maka kalau kita bertanya pada jin tu, ini kaedah yang kami belajar lah. Kalau jin tu dia bercakap, dia kata, kalau dia, kalau kalau jin tu kalau jin tu dia boleh berkata-kata, ditanya pada dia, dekat mana benda tu ditanam? Kalau dia kata, ditanam dekat belakang rumah. Jangan percaya terlebih dahulu, malingkan kena pergi korek, cari dulu. Ha, itu contoh sebab jin ni sifatnya adalah kazubun jin yang kafir jin jahat ni sifatnya adalah meni. sifatnya adalah berbohong kita belajar daripada hadis ni hadis ni banyak pengajaran lah boleh kita belajar bukan pasal ayat kursi saja ha, Tapi pada banyak faedah dia okey yang berikutnya yang ke sepuluh jin ni dia memang suka uh, dia memang suka mencuri dan dia juga suka menipu oh itu adalah kerja Jinah, okey. Kemudian di sini kita dapat belajar juga keutamaan ayatul kursi. Ha, di sini kita dapat belajar secara langsung. Oh, kedudukan ayat kursi kan, kan? Kita letak di bawah kele kelebihan, ha, menunjukkan keutamaan ayat kursi juga boleh melindung daripada syaitan. Okey. Yang berikutnya adalah okay, pencuri tidak boleh dipotong tangannya kalau dia mencuri tu ada sebab yang kuat. Ha. Pencuri tidak dipotong tangannya jika waktu dia mencuri tu didapati dia ada dia ada sebab yang kuat Kenapa sampai dia boleh mencuri ha, Faham tak maksudnya ha, Macam kes tadi tu Kenapa tak dia bawa lelaki tu Sebab dia mencuri Lama Nabi mencuri dia potong tangan Kenapa tak dia bawa lelaki tu Jumpa kepada Nabi Untuk dia potong tangannya Kenapa dilepaskannya kerana kan lelaki tu dia cakap, aku ada keluarga, aku nak bagi mereka makan, aku lapar kan? Maka dilepaskan. Ha, itu di antara pengajaran yang boleh diambil. Kalaulah negara kita ni mengamalkan hukum memotong tangan, tapi tak tahulah, kita doa lah rahmat, doa lah hidatul taufik beri dekat Malaysia ni mengamalkan segala hukum-hukum yang ada dalam Quran ni banyak sebenarnya hukum-hukum Islam yang belum dibuat lagi oleh negara kita sedangkan diperintah oleh orang Islam. Seperti potong tangan. Potong tangan tu dalam Quran. kan? Tapi tapi tak amalkan ayat Quran tu. Okey. Kalau diamalkan kan, maka kalau pencuri didapati mencuri, tidak boleh dipotong tangannya lagi. Melainkan dia buat siasatan. Kenapa kau mencuri? Sekian, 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 sekian. Ha. Kalau dia dapati memang ada asbab. Macam sekarang ni kalau memang orang dalam kelaparan lah. Contoh eh. Ya, bukan kita suruh orang lapar tu pergi mencuri. Tapi dia dapati jika. Memang dia terputus bekalan Tak ada apa-apa. Terpaksa dia pergi mencuri. Maka jika dia dicuri tadi. Maka kalau ada hukuman potong tangan. Mungkin dia akan diberi pelepasan daripada dipotong tangannya sebab apa sebab dia ada reason yang kuat kenapa dia kenapa dia mencuri macam kes lelaki tadi yang Abu Hurairah lepaskan pada malam pertama lepaskan dia pada malam yang kedua dan pada malam yang, ke, yang ketiga okey kemudian yang berikutnya kita belajar dekat sini uh, zakat Ramadan ataupun zakat fitrah tadi boleh dikumpulkan Walaupun Belum lagi Masuk kepada Malam Aidul Fitri ha, Kita belajarkan Zakat fitrah Kan paling elok dibayar Dekat-dekat raya tu kan ha, So zakat ni sebenarnya Dia dah boleh kumpul awal lah Kumpul ha, Sebelum nak masuk hari raya tu Sebelum malam Aidul Fitri tadi tu Sebenarnya pun dah boleh dikumpul Dengan terlebih dengan terlebih awal. Okey, itu yang berikutnya. Kemudian yang kita dapat belajar di sini, hmm. Yang dapat belajar di sini adalah uh, menunjukkan kebijaksanaan Abu Hurairah. Uh, menunjukkan kebijaksanaan Abu Hurairah. Uh, Abu Hurairah ni dia tindakan yang dia buat tu kan Nabi setuju. Nabi tak marah. Nabi tak bagi hukuman dekat dia. Nabi masih lagi suruh dia jaga zakat Ramadan. Nabi tak pecat dia. Menunjukkan apa tindakan yang Abu Hurairah buat ni adalah tepat. menunjukkan dia seorang yang bijaksana. Ah, kenapa dia kenapa dia lepaskan pencuri tadi? Sebab dia tahu dia ada keperluan. Tu dia lepaskan contoh. Ha, itu kita banyak hadis di pengajaran dia. Okey, ambil satu dua lagi lepas tu kita pergi kepada kelebihan yang berikutnya. Okey, yang lain kita sini kita dapat belajar kan. Sifat orang beriman ni adalah kena kasih, kena kesian kepada orang-orang yang memerlukan bantuan. Walaupun dalam hadis tu ceritanya tentang syaitan, yang mengambil makanan Abu Hurairah lepaskan Sebab dia rasa kesian kan Hari itu sebut tau Perkataan Farahim Tahu Farahim Tuhu Aku rasa kesian dekat dia Menunjukkan Kita kena tahu Macam Abu Hurairah Kita kena ambil cakna Kita kena ambil perhatian Orang-orang di sekeliling kita Yang memerlukan bantuan Dengan keadaan pandemik ni Kita tak tahu Ada orang lapar Okey orang malu nak minta kan kita kena ambil peduli malu nak gantung bendera bendera putih kat luar rumah kita jangan ingat orang lapar ni orang yang miskin je tak orang yang kaya-kaya yang uh, M40 yang kaya tu jelah apabila belanja banyak komitmen banyak terputus bekalan pun tak boleh nak bayar juga kan ha, masa lah untuk kita menunjukkan kesiannya kita kepada orang-orang yang lapar dan sebagainya Jangan kita fikir keluarga kita je. Yang kita fikir hanya anak-anak kita saja nak makan. Tapi kita kena fikirlah orang di luar sana. So kalau ada orang kempen nak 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 kempen buat kutipan untuk bantu orang susah, marilah kita kita, kita ambillah. Ambillah, ambillah bantuan. Kalau kita tak mampu bagi wang ringgit pun kita tolong hebahkan maklumat-maklumat tersebut kepada orang lain. Mengambil teladan kisah Abu Hurairah yang dikesian oleh orang yang tangkap dia pada dua malam tersebut dia lepaskan belajar daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu okey itulah di antara maklumat yang saya boleh kongsikan uh, untuk untuk kes ini di sebenarnya banyak lagi pengajaran uh, tapi cukuplah pengajaran tersebut untuk kita ambil sebagai teladan bagi pengisian kita pada pagi ini sebab kita pun nak dekat pukul 12. Okey. Jadi jadi berdasarkan okey. Berdasarkan kelebihan yang keempat ini kita dapat satu lagi maklumat bahawa ayat kursi ini ia perlu dibaca sekali sebelum tidur. Ha, khususnya pada waktu malam. Tapi kalau pada waktu siang tidur, macam tidur qilulah ke kalau memang penat nak tidur, boleh juga baca ayat kursi. Ha, boleh juga. Tetapi khususnya pada waktu malam jangan tinggalkan. Sebab semua sebab ada orang malam ni semua orang akan tidur. Ha, jadi jangan tinggalkan. Ini bermakna kalau kita ambil kelebihan nombor tiga dengan kelebihan nombor empat, kita dapati nak baca ayat kursi ni dia sebanyak enam kali. Enam kalilah kena baca. Lima kali setiap solat fardu, sekali ketika tidur di waktu malam. Ha, tidur di waktu malam, maknanya kita tidur malam sekali. Maknanya nak tidur malam sekali selepas solat lima kali dah jadi enam kali. Ha. Uh, Insya-Allah pada kelas yang akan datang uh, sayang pula nak tinggalkan tapi panjang sikitlah hadis yang satu lagi ni. Okey kita habiskanlah. Uh, kelebihan yang kelima boleh. Larat lagi tak? Hmm? Puasa kan? Dah masuk satu Zulhijah ni. Boleh. Boleh sambung kelebihan yang kelima? Sebab minggu depan ke, uh, bulan yang depan kita dah lanjutkan. Boleh ke macam mana? Sambung yang kelas akan datang lah. InsyaAllah eh. Kelebihan yang kelima eh. InsyaAllah. Eh? Kelebihan yang kelima ni. Okey. Boleh. Macam mana ni urus setia Oh, penganjur. <laughs> boleh lagi ke apa ni? Okey, kita sambung lah insyaAllah. Eh? Sebab hadis tu panjang sikit. Nombor lima. Tapi nanti baca dulu boleh. Nanti sebelum kelas, baca terlebih dahulu nota pada kelebihan kelima. Di situ, okay, kita akan jumpa insyaAllah. Maknanya, Uh, kelas yang akan datang pada bulan 8 ya eh? saya tengok dia punya kalender saya tengok kalender sekejap okey pada bulan 8 insyaallah iaitu pada uh, pada 1 hari bulan 8 bersamaan 22 Zulhijjah dengan 8 hari bulan 8 bersamaan 29 Zulhijjah Ha, kita sambung. Satu hari bulan lapan, kita akan habiskan kelebihan kelima dengan kita dah masuk bahagian yang pertama. Bagi kita nak ulas Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum tu kita nak ulas sedikit maklumat di dalam di dalam di dalam ayat tersebut itu itu untuk siri ketiga. Ya insya-Allah pada bulan hadapan minggu pertama Ahad 22 Zulhijjah. Insya-Allah. Eh, sebelum saya tamatkan uh, saya buka dulu satu atau dua soalan kalau ada. Soalan. Oh, jap saya tanya saya buka soalan ya. Eh. Saya jawab soalan banyak. Okey. Sekejap ya. Eh. Saya tengok daripada atas. Okey, tak ada. Sekejap Eh. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi boleh saya tahu kenapa syaitan bagi tahu kelebihan ayat kursi yang boleh lemahkan dia sendiri? Adakah kerana ditakut dihukum oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kalau kita faham pada hadis tadi, memang dia sendiri tak nak jumpa dengan Rasulullah. Kan? tapi adakah Rasulullah tu akan hukum dia wallahu taala alam tapi kalau kita faham pada hadis tu memang kita dapati dia memang tak nak jumpa Rasulullah tu tapi adakah uh, kerana dia takut dihukum wallahu taala alam saya wallahu taala alam tak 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 tidak menemui lagi uh, setakat ini ulasan daripada ulama hadis menyebut tentang kenapa dia tak nak jumpa Rasulullah tu wallahu taala alam. Itu saya tak tahu. Tapi memang dia tak nak jumpa Rasulullah tu. Itu memang jelaslah sebab apa sebab Abu, Abu Hurairah nak bawa dia jumpa Rasul, dia memang tak nak kan. Dia bagi alasan, alasan, alasan tadi. Wallahu taala. Kemudian syaitan boleh menyerupai macam-macam rupa kecuali rupa Rasulullah dan rupa asal syaitan itu sendiri. Dan itu rupa apa lagi yang dia tak boleh menyerupai? wallahu taala alam. Menyerupai Rasulullah tu itu benar memang ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupa sendiri tu benar. Rupa lain tu saya wallahu taala alam. Dia Dia boleh menyerupai Rasulullah, dia tak boleh menyai menyerupai uh, rupa-rupa uh, lain. Wallahu ta'ala alam. Saya tak saya tak ada ilmu dekat situ nak jawab soalan ni. Wallahu ta'ala alam. Saya bersama-sama korin. Boleh Ustaz kongsikan korin ni sejenis cin atau ilham bisikan. Kita di demat korin. Itu tidak ada maklumat. Namun kita hidup ini memang ada korin. Aa, kita hid kita ada korin Aa, dalam hadis nabi. Setiap daripada kita semua ada korin. Korin itu adalah jinah. Nabi pun ada korin dia, tetapi perkataan Korin ni Korin tu ada teman Korin ni dia adalah pendai dan man itu selalu ikut kita mana-mana itu adalah Korin yang jahat tu betul Korin tu daripada jin Ah, ha, dia daripada jin dia ilham atau bisikan tu dari Korin lah ha kita ada korin, korin jin kita tu, tetapi korin itulah sebenarnya kalau kita belajar dalam tafsir surah An-Nas, dalam surah An-Nas, Al-Imamu Ibn Kithir, beliau mengatakan korin itulah sebenarnya yang dia dikaitkan dengan yang melemparkan was-was tu di dada-dada manusia. Maknanya korin tu dia jin. Tapi dia buat apa jadi korin kita dia fungsinya untuk mewaswaskan menghasut menggoda manusia supaya jauh daripada Allah Subhanahu wa taala itulah qarin kalau nak tahu aa, maklumat keperanan qarin ni aa, dalam ayat Quran ada nanti buka dalam nanti Uh, buka dalam kejap eh okey nanti buka dalam surah qaf uh, kalau buka dalam surah qaf uh, kalau buka dalam surah qaf nanti akan jumpa maklumat qorin uh, ada kita ni ada qorin daripada malaikat kita ada qorin daripada jin ha. Uh, Korin daripada malaikat tu, korin tu kan peneman, pendamping, ikut kita ke mana-mana. Daripada malaikat, korin yang dia maksudkan adalah malaikat pencatat amal. Malaikat pencatat amal ni kan selalu ikut kita ke mana-mana. Selalu dekat dengan kita, kiri dan kanan kita. Mereka ni juga disebut istilah korin. Ada satu lagi korin yang selalu ikut, ikut kita ke mana-mana tetapi mewas-waskan kita ajak kita buat keburukan itu daripada jin ha. yang daripada jin itulah yang Nabi kata setiap daripada manusia ni dia ada korin termasuk Nabi tapi Nabi cakap korin dia itu telah hadis tu ada perbezaan ada kata korin Nabi itu telah masuk Islam ada kata koordinasi dia tidak boleh mengajak Nabi kepada keburukan sebab kalau nak cari ayat yang kata Korin dalam Quran. Okey. Buka dalam surah Qaf. Surah nombor 50. Juzuk yang ke-26. Okey. Nak tahu dua korin tu. Okey. Korin. Daripada. Okey. Kalau nak tahu korin. Uh, daripada. Uh, daripada. ya, Sekejap. Sekejap ya. Uh, kalau nak tahu quoting daripada malaikat okey ayat 23 ayat nombor 23 ayat 23 surah qaf muka surat 519 muka surat 519 pada baris yang ke-7 akan jumpa Allah melet, Allah me, memanggil Allah menyebut malaikat yang selalu bersamping dengan kita ni yang dahulu dekat dengan kita Allah kata a'udzubillahi minasyaitanirrajim wa qala qari wa qala qarinu haza ma ladayya atid ha buka dekat situ Nampak tak? Nampak tak? Ha ayat 2. 33 surah qaf muka 19 akan menemui Korin dan malaikat yang Okay, dapat. Eh, jelas ya? Eh? Okay qarin daripada syaitan pula rujuk ayat nombor 27 rujuk ayat nombor 27 surah qaf muka surat 519 519 ayat akan menemui perkataan qala qari qala qirinu <Sing> rabbana ma أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد ayat 27 tu ha kalau kita baca dekat terjemahan dia kata syaitan yang bersamanya berkata ya rab kami aku tidak sesatkan dia tetapi dialah yang sesat sendiri ha qorin tu so ada dua qorin sebenarnya okey okey ada soalan Ingin ditanya. Ada pertanyaan tak? Ada pertanyaan? Ada soalan? Ada? Yang lain? Boleh dengar suara ke? Okay. Ha? Okay. Saya ada soalan lain tak? Tak ada? Okay. Uh, wafikum barakallah. Okay. Kalau tak ada, kita... jadi okay, ada yang tanya uh, kalau orang kena rasuk kadang-kadang jin tu cakap bahasa Siam atau bahasa Indun uh, kemungkinan besar jin yang digunakan itu adalah daripada mungkin ia berasal daripada Indonesia ataupun mungkin dia ber, dia, dia, dia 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 itu adalah daripada Siam. Nah, uh, wallahu taala alam. Tapi dia memang boleh berkata-kata. Boleh mengeluarkan suara ah ha, boleh okey korin ada disebut dalam surah ibrahim ustaz macam mana ada pertanyaan ada okey sebelum saya uh, tangguhkan kejap-kejap eh kejap tu soalan tak hmm okey tak ada okey kalau tak ada jazakumullah eh tak dengar suara saya ke audio putus-putus. Okey, nota ayat kursi. Ah, terima kasih kepada kursi Terima kasih banyak-banyak ah, khususnya kepada penganjur kita, Biro Agama Felkra Berhad. Semoga Allah memberikan ganjaran kebaikan ah, kepada tuan-tuan dan puan juga. Ah, jazakumullahu Khairah barakallahu fikum. Insya-Allah nanti urus dia tak ada tak dapat masuk sebab apa tak dapat masuk tak okey kita zoom kita hanya 100 saja ya jadi kalau terlambat dan sebagainya mungkin tak dapat nak masuk boleh tengok di FB terima okay. kasih banyak-banyak tuan puan aku la hadza wa astaghfirullah azim wa billahi tawfiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Oh saya tak dapat saya tak buat suara ya Ya Allah minta maaflah. Terima kasih. Okay. Terima kasih. Ustaz. Okay, minta maaf kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Ustaz kasih. Terima kasih. Ustaz Assalamualaikum Terima kasih. Terima Terima kasih. Ustaz. Terima kasih. Ustaz. Terima kasih Ustaz. Ustaz. Maaf, ya, Assalamualaikum. Kepada